tak jadi. Tak jadi. Kena beli telefon baru. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qa'idatul Rabi'ata Asyarata. Kaedah yang kepala. Az-Zailu Al-A'idu. Hal huwa kalladhi lam yazul aw kalladhi lam ya'ud. Az-Zailu bermula benda yang hilang. Al-A'idu yang kembali pula, yang kembali semula. Benda yang hilang lepas tu kembali semula. Ada pula. Hal huwa adakah ia Az-Zailu Al-A'idu kallazi seperti yang seperti benda yang lam yazul yang tidak hilang. Benda hilang lepas tu mari pula. Adakah dia seperti benda tak hilang? Au kallazi ataupun seperti yang seperti benda yang lam ya'ud yang tidak kembali. Benda hilang kembali atau adakah dia dihukumkan seperti benda tak kembali? Apakah hilang tu begitu? Ataupun dia ni dikira ke benda tak hilang. Ibadah. Fihi padanya jawab isi hal-hal. Khilaf pun ada khilaf. Wattarjihu mula tarjihnya muhtalifun bersalah. Tarjihnya bersalah. Farujjihal awalu dan ditarjihkan akan yang pertama. Manakal lazi lam yazal. Diterjihkan akan yang pertama ni rujihan fi furu'in pada pada beberapa furu' masalah min hasilah daripadanya furu' iza talaqa qabla dukun jika talak dah jazaw qabla dukun sebelum dukun dukun sendiri lah cerah waqal zana milkuha anis sadaqi. Dan sesungguh hilanglah memiliknya nyonya zaujah anis sadaki daripada mah kahwin. Wa ada dan kembalilah ia ya sadaq. Rezala milkuha anis sadaki wa ada dan kembalilah ia ya sadaq. Maknanya bukan tak boleh langsung boleh separuh. Ta'allaqa nasjaya jawaiza. Ta'allaqa nasjaya berkaitlah iyo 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 sadaq ni bil'aini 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 talak dengan diri tolak bil'aini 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 talak dengan diri tolak sil asal. Wa minha singgah daripada furu' iza tul iza talaqat raj'iyah iza talaqat raj'iyah iza tuliqat iza iza tuliqat iza tuliqat raj'iyah iza tuliqat apabila dicerai akan dia akan zaujah raj'iyan sebagai talak raj'iyah. Ada hakuha kembalilah haknya hak zaujah yang dicerai tadi raja ini fil hadanati pada hadanah pada menjaga anak ni lah kembalilah maknanya si suami kena ambil tanggungjawab lah fi hadanah pada hadanah pada memelihirakan anak lah. Fil asahi pada kawin asah. Wa minha singgah daripadanya iza taham takhammara almarhun apabila jadi arak lah oleh benda yang digadai. Benda orang itu kan jadi arak ba'dal qabdi sebelum daripada qabak qabak
qabdi qabl qabdi murtahin timo agak agak ada agak agak ada tak timo lagi tak timo hamba ada terjadi aku summa ada kamu dia kembali lah iyo almarhum benar di kata khallan jadi cukup khallan jadi sebelum obat jadi aku lagi benar kata kemudian pas pada itu kembali jadi juga ya'udu rahnan kembalilah ia ya almarhum kan jadi kata tadi rahnan jadi gadaya rahnan jadi gadaya fil asah bila kau yang asah kalau hilang jazal mana wa minha sungguh daripadanya iza ba'ama istarahu summa alima bihi ghaiban aiban summa ada ilaihi bighairi raddiha raddin falahu radduhu fil asah iza ba'a apabila jualah ia isanya ma akabaga istarah yang telah belilah ia seorang pun akan dia kemas dia juga bagi hak dia telah beli dah summa alima bihi aiban kamu dia dia juga patut dia dia juga bagi hak dia beli summa alima kamu dia tahu lah seorang bihi dengan ma aiban ada air ada air summa ada ilaihi kemudian kembali ramai ilaihi summa ada kembali ramai ilaihi kepadanya kepada seorang tadi lah bi ghairi raddin bi ghairi raddin ay raddil mustari dengan ketiadaan atabah ni orang beli maka senyak dengan itu falahu maka harus baginya bagi mustadil awal orang jual tadi lah dia mustadil awal falahu baginya bagi mustadil awal raduhu atabaliknya nyumah tadi lah raduhu atabaliknya nyumah lagi okay. Summa ada kamu kembali ma ilaihi kepadanya kepada seoranglah mustari awal ni bi ghairi raddi raddil mustari sani ha gitu bi ghairi raddil mustari sani dengan ketiadaan hatta balik mustari yang keluar maka senyak gitu lah falahu maka baginya baginya bagi mustari awal ni radduhu atau balik akan juga akan mahbuni fil asahi kau ya asah wa min hasimah daripada iza kharajal mu'ajjal iza kharajal mu'ajjala lahu az-zakatu fi asna'il hawli anil istihqaqi iza kharaja apabila keluar apabila buat keluar lah ya malik dua hari al muajjala akan harta dia disegerakan keluar zakat harta yang disegerakan keluar zakat lahu baginya lahu baginya iza kharajal mu'ajjala apabila mengeluarkan ia malik al mu'ajjala akan harta yang disegerakan zakat yang disegerakan keluar zakat
lahu az-zakatu fi asna'il hawli. Lahu harus baginya, bagi malik ni, az-zakatu, buah zakat ni, fi asna'il hawli, pada tengah tahun. Ani nistihqaqi daripada orang yang mustaq yang berhak terima zakat. Boleh. Sebab harta pesan hak zakat boleh disegerakan. Boleh buat tengah tahu. Ani nistihqaqi daripada orang yang mustaq terima zakat. Summa ada kemudian kembali ke al-mu'ajjal. Tujzi'u tujzi'u summa ada kemudian kembali la iyo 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 al-mu'ajjal tujzi'u ni jawab bagi Izzah ni tujzi'u nescaya memadai la iyo az-zakat mu'ajjal fil as-sahi pada kawin as-sahi kalau tahu ya. Wa minha sungguh daripadanya idza batathu salatun fis safar apabila lupa akhirnya akan seorang muslimin salatun satu sembahyang fis safari dalam musafir summa aqama kemudian bermukimlah ia ya seorang musallilah summa safara kemudian bermusafirlah ia ya seorang lupa semaya dari kesamping patut bermukim patut musafir pula yaqsuruha boleh qasarlah ia ya seorang musallilah ha akan dia akan salatul fa'itah fil asahi pada kau yang asal mana pada musafir boleh pasang wa min hasimah daripadanya iza zala dhaw'u insani apabila hilanglah penglihatan mata seorang manusia. Apabila hilanglah oleh sinagai, seorang sinagai melihat mata seorang manusia, au kalamuhu ataupun hilanglah oleh kalamnya, cakapnya, insan, au sam'uhu ataupun dengarannya insan, au zauquhu atau zuknya, kesedapannya, au syammuhu ataupun baunya, syammu, cium, cium, apa ni ciuman dia bau lah syamuhu au abdaha ni ataf ada kata zala iza abdaha ataupun abdaha memecah darah lah ia ia seorang ha akan diangkat akan bakar pernah bikin ya? Summa ada kemudian kembali lah ia dawil insa kalamuhu wasamuhu zuhuhu wa nasu ila akhirilah kembali balik yaskutul kisah nescaya gugurlah kisah ayat alal jani di atas penjenayah lah kembali balik dia ni kallazi lam yazal kallazi lam yazal. Warujjih hasani fi furu'in dan terkejahkan raya keluar makna kalladhi lam ya'un fi furu'in beberapa warak masalah minha sengah daripadanya lawzalal mawhubu an milkil far'in jika law hilanglah oleh benda yang diheboh hilang ni an milkil far'i daripada milik korok anak cucu. Hilang benda yang dihebat daripada memiliki oleh anak cucu.
summa ada, kemudian kembali lah ya Allahu, macam mana pula. Fala summa ada, kemudian kembali lah ya mahud ay ila milkil fur far'i, kepada milik furu' pula, boleh milik pula. Fala ruju'a lil asli fil asal, fala rujuk, tidak ada rujuk ay minal mauhubi, daripada benda yang dihebat tadi. Tidak ada rujuk ay minal mauhubi, tidak ada rujuk lil asli, bagi asal, bagi bapa. Sebab benda ni datang pula ada pula. Jadi kallazi lam ya'ud, seperti yang tidak kembali. Okey, itu semua ada. Seperti orang tak ada juga. Wala ruju'a, tidak ada jenis rujuk ay minal mauhubi, daripada benda yang diheboh, lil asli, bagi bapa. Fil asah. Wa minha sungguh di mana law zala milkul mushtari summa ada wa huwa muflisun fala ruju'a lil ba'i'i fil asli. Law zala milkul mushtari, kehilalan milik mushtari, milik pembeli, summa ada, kembali dia, kemudian kembali lah yang milik mushtari ni, wa huwa al mushtari muflisi, orang mublik dah, mublik, fala ruju'a lil ba'i'i, fala ruju'a, tidak ada rujuk ai fi ai bil mabi, fala ruju'a, tidak ada rujuk fi ai bil mabi lil ba'i, bagi orang yang menjual. Kenapa tak ada rujuk apa lah, tak ada kembali apa lah lah pada ai mana, sebab dia kallazi lam ya'ud. Wa minha law a'rada an jildi maytatin, jikalau berpaling dari seorang daripada kulit bangkai, au khamrin ataupun arak, fatahawwala biyadi ghairihi, maka berpindahlah ia jadi maitatin au khamrin ini biyadi ghairihi, ditanya orang lain, dia lain saksu seseorang. Jikalau mempaling, paling dari saksu jadi maitatin au khamrin, ada patah hawal ada berpindah la ia jil mayit ni kamri dia diraihi di tangan orang lain nyonya saksi, wala ya'udul milku fil asah, maka tidak kembalilah oleh memilik ai ila sahibil jildi wal khamri, tidak ada, maka tidak kembali milik, milik memiliki ni ai ila sahibil jildi wal khamri, kepada tuan bagi kulit agak fil asah. Wa minha sungguh di mana law rahana syata, jika gada ada isa kata satu ekor kambing, pamatat matilah kambing, padu biro jildu, maka disamuk akan kulitnya, kulit-kulit kulit kambing, kenapa kena samuk nak kulit, lam ya'ud rahnan, tidak kembalilah ia ya al-jildu rahnan, jadi gadaya bin asah, tak jadi gadaya kulihan, kallazi lam yazal, kallazi lam ya'ud. Wa minha wa minha law junna qadi, jika jadi gila lah seorang qadi, au kharaja ataupun keluar al-qadin anil ahliyati, daripada keahlian bagi menghukum, tak dia terkeluar daripada ahli mafatwa menghukum, summa ada, kemudian kembalilah ia, summa ada, kemudian kembali ia qadi, qadi ni kemudian kembali lah ia qadi, maknanya jadi sembuh pula qadi, lepas tu
jadi dia terjadi keahlian pula dah. Awalnya gila, suruh gila. Awalnya keluar daripada keahlian, jadi keahlian pula dah. Lam ta'ud, nescaya tidak kembali wilayah, wilayah baginya bagi qadhi fil asah. Apa tak kembali wilayah dianya, kelayakan retah dianya, tak kembali dah. Kerana masih ada kata kallazi azza'ilul a'idu wa kallazi lam ya'ud. ومنها لو قلع سن مسغور لو قلع ذيك لشعبه لا يا صالح سن مسغور أكجيجي أوجي سودح سالجيجي لشعبه جيجي أوجي سودح سالجيجي أو قطع لسانه أتم ممتم ليسعي أكل لده نيو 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 لده نيو لده المجنى عليها أغدي والجناية قاعدة أو أن يده أو يلده أتو بابي بونغو بابي بونغو فأنا باتت فأنا باتت ما كتومبه له يا أسلاسة جيجي ها tadi dia cabut tadi kembali gelik lidah dia kerak tu tumbuh gelik papai punggung dia kerak tu boleh balik au akhdahu atau melukalah ya atau meluka sampai kepada tulah au dhahahu atum meluka sabab tulang lah ia seorang hu akan dia akan menjina alaihi au ajafahu atau meluka sampai kepada dalam perut lah ia seorang hu akan dia akan menjina alaihi bal ta'amat maka bertakut semula ia Fal tak amat maka bertakut semula. Takut semula. Lam yaskut itu kisah, sebenarnya tidak gugur kisah. Tidak gugur kisah. Tak kena kisah juga. Wadzamanu dan tidak gugur dhamir fil asahi pada karya al-asah wa minha sehingga daripadanya lau adat sifatul mahluku alaiha jika lau kembalilah oleh sifat yang disumpah alaiha di atasnya di atas sifat kembali lagi lam ta'ud yaminu fil asah lam ta'ud yamin nescaya tidak kembali lah sumpah fil asah kembali sumpah dah wa minha setengah daripada law hazalatis mausubatu dia kalau jadi kuruslah benda yang dirapah indal ghasibi di sisi orang merapah jadi kukekat summa saminat kemudian jadi gemuklah ia al-maqsubah
jadi gemuk. Lam ya lam yujbar, tidak boleh ditempel. Ditempel. Ditapuk. Wa lam yaskutid dhamam, dan tidak gugur dhamam. Kena ganti rugi kan? Tak gugur, ganti rugi ni, dhamam. Fil asahi. Wa minha sungguh daripada iza kunna bila kata kita lil muqridi arruju'u fi aynil qardi, harus bagi orang yang memberi hutang arruju' rajuk fi aynil qardi, pada diri hutang. Orang yang memberi hutang, aku bagi memberi hutang, rajuk fi aynil qadhi, pada diri hutang. Bila madama baki yang selaman adalah ia aynil qadhi ni, aynil hutang tadi, baki yang kekal bihalihi dengan halnya aynil qadhi telah. Walau zala, jika hilang ainul qadhi, ain hutang, wa ada ada kembali semula la ia qadhi lah, fahal yang di'ufi aibi, adakah boleh rajuk ia seorang hari memukrik lah fi aibihi, pada aibnya aib qadhi, wajhani, ada dua wajah, bil hawi dan tahu. Kultu, kata misalnya, yang bagi an yakuna al asah, saya kira yang bahawa adalah yang asah. Kataku yang bagi an yakuna al asah, saya kira bagi bahawa yang asahnya lah, ay la rujua lahu fi aini, ay la rujua lahu fi aini. Dan biru Allah. Mereka tak boleh ni kan dia. Ada nak banyak pun.